Saya mempunyai seorang anak autistik yang bernama Ahmad Amar bin Ahmad Muhsin yang berusia 6 tahun. Anak saya mula mendapat diagnosis pada usianya 4 tahun, iaitu sekitar tahun 2019. Saya Azman Aziz, ayah kepada seorang anak autism yang berumur 24 tahun. Nama beliau ialah Afwan Ali. Beliau adalah non-verbal, dikategorikan sebagai severe autism. Dia tidak boleh berkomunikasi dengan saya seperti biasa. 我有一个孩子叫做 Jaden， 他今年4岁。他是在他2岁的时候被诊断出是有自闭症。他喜欢的东西就是他很喜欢看书，然后 puzzle 啊 ，marbles 啊，然后他最喜欢的其实就是他的爹地。然后他最不喜欢的话就是一些很吵的地方啊，突然间很大声的声音啊，或者是杂音这些。然后他也很不喜欢有味道的饮料。I have 2 children on the autism spectrum. I have Sarah, who's 23 years old, and I have Timothy, who is 21. So Sarah is autism level 1. She is mild autism. Her interests all lie in music. She loves to play multiple instruments. She listens to music all the time, and she loves to listen to children's music as well. Timothy, who has level 3 autism, or otherwise known as severe, is very much into sports. He loves to play all sorts of games like basketball, tennis. So he loves to do a lot of physical activities. 这不算是一个病，它不是一个吃了药或者做了手术就会好的一个状况。 Autism is a condition which is quite difficult to understand, mainly because it's a spectrum condition. Anak autism ini ibarat berada dalam spektrum mereka yang tersendiri. You may have certain symptoms and you may not have other symptoms. You may have a combination. So each individual is actually very different. 自闭症的人其实跟我们没有很大的不一样，因为他们也可以做我们能够做的事情，只是可能他们需要花的是比较长的时间罢了。 The underlying thing is the social impairment, which means that sometimes they cannot read social cues and they don't have that what you call common sense. So you have to be patient with them to get to know each individual as a person and be forgiving as well, because sometimes they may do things which they didn't intend to do but comes out really quite differently. It comes out bad. Tidak ada apa-apa keistimewaan, maksudnya tiada special talent seperti melukis atau bermain alat muzik ataupun good in numbers. Dia tak ada apa-apa kelebihan. Dia adalah anak biasa seperti anak-anak yang lain. Dan itu yang sebenarnya autism ini. Dia tidak ada perbezaan dari segi fizikalnya, hanya cara pemikiran beliau adalah berbeza dan itu kita kena fahami. Hello， 我是 STN， 我是一位全职照顾孩子的爸爸。我有2个特殊孩子，哥哥今年19岁，妹妹今年16岁。哥哥在2岁半的时候被确诊为自闭症。 Nama dia Muhammad Nazrul Hakim, umur dia 9 tahun. Anak saya mula diagnosis autism pada umur dia 7 tahun, darjah 1. என்னோட பையன் பேர் வந்து கௌதம் நாயுடு, வயசு வந்து 7 இந்த வருஷம். ஸோ ஒஃபிஷியலி வந்து நான் டயக்னோஸ் பண்ணி கன்ஃபார்ம் பண்ணது வந்து 18 monthsல நான் கன்ஃபார்ம் பண்ணேன். Saya adalah seorang ibu yang mempunyai seorang anak yang mengalami autisma. Dia obses atau suka dengan binatang. Binatang yang paling dia suka ialah gajah. 自闭症不是一种疾病，它不会传染。自闭症也不是神经病，更不是在心理上有问题的疾病。 Autism ni dia berbagai-bagai ciri, bukannya satu.
kelakuan autism ni pun berbeza-beza juga, sebab ada yang hyper, ada yang tidak. Macam anak saya, dia speech delay, dia lambat bercakap dan komunikasi dua hala pun berkurang. Tapi bergaul dan bersosial tu dia okey lah. Dia tak faham ataupun dia lambat faham apa yang kita cakap ataupun bagi arahan. Kalau nak bercakap dengan anak saya ni kena slow-slow, kan macam kita cakap normal dengan laju. Lepas tu kita akan terangkan satu-satu macam mana benda tu kita nak buat. Anak saya suka flapping tangan dia. Kalau dia terlalu excited, dia tak tahu nak menerangkan bagaimana perasaan dia, jadi dia akan flapping tangan dia. Kemudian dari segi percakapan, dia mengulang-ulang apa yang saya cakap. Ada kalanya juga dia tak boleh mendengar bunyi yang amat kuat, seperti orang motor rumput, drill rumah, bunyi-bunyi alatan tu yang menyebabkan dia akan menutup telinganya. Tetapi anak saya ni dia suka menonton cerita-cerita kartun, contohnya UPP dalam bahasa Inggeris. Walau saya kuatkan volume tu, biasa bagi dia. இன்னொன்று என்ன இருக்குன்னா ரிப்பிட்டேட்டிவ் பிஹேவியர் உங்ககிட்ட இருக்கும். ஃபார் எக்ஸாம்பிள் இப்போ லெக்ஸே நீங்கள் வந்து ஒரு யூடியூப் ப்ளே பண்ணுறீங்க, அவங்களுக்கு வந்து ஒரு பாட்டு அதில் பிடிச்சி போச்சு, அந்த பாட்டை வந்து அவங்க ரிப்பீட்டடாக ப்ளே பண்ணியிருப்பேன். நீங்கள் என்ன கேட்டாலும் அந்த ரிப்பீட்டேட்டிவ் பிஹேவியர் தான் வரும். அந்த பாட்டையே உங்கள்கிட்ட பாடிட்டு இருப்பாங்க. தட் அவங்களுக்கு வந்து அந்த அண்டர்ஸ்டாண்டிங் வந்து அவங்களோட எக்ஸ்பிரஷன் வந்து அவங்களுக்கு எக்ஸ்பிரஸ் பண்ண தெரியாது நம்ம கிட்ட. அவன் வந்து அவனுக்கு வந்து அந்த வீல்ஸ் ஆன் த பஸ் கோ அந்த பாட்டு ரொம்ப பிடிக்கும். ஸோ அவன் தண்ணி வேண்டுறதுக்கு கூட அந்த வீல்ஸ் ஆன் த பஸ் கோ தான் அவன் என்கிட்ட பாடிக்கிட்டே இருப்பான். ஸோ இந்த ரிப்பீட்டேட்டிவ் பிஹேவியர் வந்துக்கிட்டே இருக்கும். நீங்கள் இந்த பாட்டை ஆஃப் பண்ணாலும் அந்த பாட்டை அவங்க ரிப்பீட் பண்ணிக்கிட்டே இருப்பாங்க. Wah, besar-besar. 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 Aduh. Ayah, ini ada kamera lah. Hai. Sekarang kita dah nak masuk bulan April, iaitu bulan meraikan individu autism di seluruh dunia. Anda tahu tak, bulan April telah diisytiharkan oleh United Nations sebagai bulan kesedaran autism untuk meningkatkan kesedaran dan penerimaan komuniti terhadap individu yang mengalami autism. Menurut Pertubuhan Kesihatan Dunia atau WHO, 1 dalam 160 kanak-kanak di seluruh dunia mengalami autism. Oleh itu, untuk meraihkan mereka dalam bulan April nanti, Pusat Jenis Kurnia akan menganjurkan karnival sebarak kurnia yang bertemakan Dunia Saya, Dunia Autism. Menarik kan tema kali ini? Jadi, kami nak mengajak anda untuk mendalami dunia autism melalui aktiviti yang dijalankan sepanjang April nanti. Diharapkan tema kali ini dapat memberi impak terhadap pandangan dan perspektif komuniti terhadap individu yang mengalami autism. Jadi, kami nak mengajak anda untuk bersama-sama menyertai aktiviti Karnival Semarak Kurnia sebagai tanda sokongan anda terhadap individu yang mengalami autism. Jangan lupa #Dunia Saya, #Dunia Autism. Bye! Bye! Salam sejahtera dan selamat pagi kepada semua peserta pada pagi ini. Semoga dalam bulan yang baik dan mulia ini, kita sama-sama mendapat ilmu yang bermanfaat sepanjang perkongsian pada hari ini. Setiap tahun, bulan April telah diisytiharkan sebagai bulan kesedaran autisma sedunia. Sebagai tanda sokongan kepada sambutan bulan tersebut, Pusat Jenis Kurnia di bawah bahagian Jenis Kementerian Pendidikan Malaysia menganjurkan Karnival Semarak Kurnia 2022 bermula 14 Mac sehingga 29 April 2022.
Program Bicara Ilmu Karnival Semarak Kurnia ini merupakan salah satu pengisian aktiviti yang disediakan bagi menyambut Bulan Kesedaran Autisma ini. Sepanjang Bicara Ilmu ini berlangsung, para peserta dan penonton boleh mengajukan soalan di ruangan komen. Soalan yang terpilih akan diajukan kepada panel kita nanti. Untuk pengetahuan semua, forum ini akan dijalankan dalam 2 bahasa mengikut pilihan bahasa panel masing-masing. Topik hari ini bertajuk Dunia Sensori saya. Menarik kan? Ramai individu autistik mempunyai isu sensori. Kita mungkin pernah nampak sesetengah orang tutup telinga kerana bising ataupun sesetengah orang yang tak suka bajunya ada tag. Tetapi, bagaimana sebenarnya isu sensori yang dialami oleh individu autistik? Hari ini, kita telah menjemput barisan panel yang hebat. Mereka akan memberi pencerahan mengenai isu sensori supaya kita semua boleh lebih memahami mengenainya. Mari kita berkenalan dengan mereka. Panel kita yang pertama ialah Mr. Elijah Nathaniel Baxter yang bersama dengan kita live dari Kota Kinabalu, Sabah. Beliau bekerja sebagai pembantu fisioterapi dan merupakan wakil autistik dari Autism Initiatives High Malaysia atau lebih dikenali sebagai AIM High. AIM High merupakan pertubuhan yang didirikan oleh individu autistik dengan kepercayaan bahawa suara autistik perlu didengar dan digalakkan. Jawatan kuasa AIM High terdiri daripada 50% individu autistik dewasa supaya sokongan yang diberikan adalah realistik dan berdasarkan keperluan mereka. Hello and welcome Mr. Elijah. Good morning. Hello everyone. Okay. Panel kita yang kedua juga berasal dari Borneo, iaitu Miss Adeline Key dari Pintulu, Sarawak. Beliau juga merupakan wakil autistik dari AIM High. Hello, Miss Adeline, and thank you for being with us this morning. Good morning, everyone, and my name is Adeline. Okay. Last but not least, Puan Mahfuza adalah pegawai terapi cara kerja dalam Kementerian Pendidikan Malaysia. Beliau mempunyai pensijilan dalam sensory integration dan akan memberi pandangan daripada sudut seorang profesional. Selamat pagi, Puan Mahfuza. Selamat pagi. Assalamualaikum semua. Nama saya Mahfuza Zainal. Saya seorang occupational therapist. Okay. Tanpa membuang masa, saya akan menjemput panel AIM High untuk bercerita mengenai diri mereka. Okay. Mr. Elijah, sila berkongsi dengan kami bila dan bagaimana anda menerima diagnosis autisma. Thank you, Miss Annie. So I was diagnosed with autism 4 years ago, a bit later than usual. The reason why I got diagnosed was from a discussion with my mom about autism. In this discussion, she asked if I wanted to see a specialist to confirm our suspicions. So one of the characteristics that I showed that raised the suspicion that I might be autistic was my inability to socialize, certain sensitivity to certain sounds, and moments when I would have just single focus on a task at hand. So we decided to go to a specialist where he did his assessments, and after his assessments, we later confirmed the suspicions that I was autistic, and I'm not the only autistic individual in my family. I also have an older brother. Compared to me, he has level 3 autism symptoms. So that's all from me. Okay, thank you very much Mr. Elijah. Okay, so Mr. Elijah didiagnose 4 tahun yang lalu bermula daripada perbincangan dengan ibunya yang mereka syaki dia mempunyai ciri-ciri autisma seperti mempunyai isu sensori terhadap bunyi dan juga sangat fokus kepada satu-satu perkara. Okay, jadi mereka berjumpa dengan pakar dan selepas dijalankan penilaian telah disahkan bahawa Mr. Elijah juga mempunyai autisma dan dia bukannya seorang sahaja individu autisma dalam keluarganya, abangnya juga didiagnose
mempunyai autisma dan memerlukan tahap sokongan 3. Okay, thank you so much Mr. Elijah. Okay, bagaimana pula dengan pengalaman Miss Adeline? Well, for me, I received my autism diagnosis 2 years ago at the age of 28. Before that, I have experienced tons of difficulties, especially social one and struggles that pushed me to crisis over and over again. I was diagnosed with all sorts of mental illness like depression, schizophrenia, schizoaffective disorder, and have been admitted to psychiatry ward a few times. And that was that very crucial moment that when I sat right in front of a psychiatrist, and at the same time there was noises like people moving around, moving chairs, nurse talking, phones ringing, etc. And I just couldn't get what he was saying to me, and I have to close my eyes and listen to him more carefully. So from that, they suspect me that might have autism. So because they observed that I was having this sensory overload instead of auditory hallucination. Only then they decided to investigate my childhood and interview my family members. So that's how I got my autism diagnosis. Okay, so Miss Adeline juga mempunyai satu juga didiagnos pada usia dewasa. So Miss Adeline baru didiagnos 2 tahun yang lalu, dan sebelum didiagnos beliau pernah didiagnos sebagai mempunyai kemurungan, skizofrenia dan skizofrenia afektif. Beliau juga pernah dimasukkan ward psikiatri beberapa kali. Tapi semasa dalam ward itulah yang didapati kemungkinan dia ada autism, di mana dia mempunyai kelihatan seperti mempunyai isu sensori oleh doktornya, kerana dia perlu tutup mata untuk nak fokus kepada apa yang orang cakap. Okey, dan disebabkan oleh gangguan bunyi di persekitaran. Jadi doktor telah menjalankan penilaian dan hasil dapatan ialah Miss Adeline mempunyai autisma dan bukannya halusinasi bunyi yang dan itu adalah merupakan isu sensorinya. Okey. So terima kasih Miss Adeline. Okey, sekarang kita akan pergi ke tema 1, iaitu apa itu sensori. Untuk tema ini, saya menjemput Puan Mahfuza, occupational therapist, untuk memberi penerangan kepada soalan-soalan berikut. Okey, Puan Mahfuza, bolehkah menjawab soalan yang pertama, iaitu apakah jenis-jenis sensori? Okey, terdapat 8 jenis sensori ya, kalau kita tengok dalam slide yang ditunjukkan. Jadi daripada 8 tersebut, 5 sensori itu adalah yang biasa kita lihat dan kita biasa dengannya lah, seperti dera penglihatan, pendengaran, sentuhan, rasa dengan lidah, dera bau. Manakala ada lagi 3 sensori yang kita panggil dera yang tersembunyi, iaitu yang kita tidak nampak. Contohnya vestibular, proprioceptive dan interoception. Saya akan terangkan secara lebih terperinci setiap sensori ini. Jadi kita pergi kepada yang vestibular. Dia merupakan pergerakan badan dan posisi kepala sebagai satu unit. Okay, itu adalah vestibular. Proprioceptive pula merupakan pergerakan otot sendi dalam lokasi posisi yang tertentu. Vestibular dan proprioceptive ini merupakan dera sensori yang dijadikan aktiviti sensori oleh ahli terapi cara kerja bagi menangani isu sensori dalam kalangan individu autistik. Interoception pula merupakan keadaan fisiologi dan keadaan tubuh badan secara keseluruhan. Contohnya adalah seperti rasa lapar, rasa mengantuk, rasa nak membuang air dan sebagainya. Dera interoception ini sering menjadi punca kepada masalah dalam kalangan individu autistik. Namun kita kurang bincangkan kerana ia ada kaitan dengan masalah kesihatan secara medikal. Mahfuza. Okey, Puan Mahfuza, soalan yang kedua, bolehkah Puan Mahfuza terangkan bagaimana kita menerima dan menggunakan maklumat sensori?
Okey. Maklumat sensori sebenarnya kita terima daripada persekitaran kita. Ia dikenal pasti oleh deria-deria kita yang ada yang 8 tadi yang saya sebutkan. Apabila maklumat diterima, ia akan diproses di bahagian otak. Proses yang berlaku di bahagian otak itulah adalah untuk tubuh badan membuat tindak balas yang sepatutnya. Okay, setelah diproses, tindak balas tersebut akan dilakukan oleh tubuh badan seperti memahami situasi tersebut secara kognitif, secara emosi, pemikiran dan juga tingkah laku. Inilah yang kita panggil adaptive response. Okay, apa yang berlaku dalam kebanyakan individu autistik yang ada isu sensori ialah di bahagian pemprosesan otak yang menyebabkan tindak balas tubuh badan tadi tersebut, respon tadi, nampak seperti tidak sesuai dengan etika sosial ataupun rasional tingkah laku yang sepatutnya. Jadi di sinilah berlaku salah faham tentang tingkah laku individu autistik yang disebabkan oleh isu sensori. Contohnya adalah seperti tingkah laku tantrum ataupun mengamuk ataupun menutup telinga serta-merta apabila mendengar bunyi bising yang pada individu tipikal ia adalah bunyi bising yang normal, yang biasa. Namun tidak pada sesetengah individu autistik. Jadi tingkah laku inilah yang menyebabkan individu autistik dianggap pelik kerana tindak balas tubuh itu tadi tidak sesuai dengan etika sosial yang diharapkan seperti individu tipikal. Okay. Ya, ni saya sangat setuju sebab kita mempunyai ramai kanak-kanak dan juga individu. Nanti kita akan dengarkan dari Mr. Elijah dan juga Mr. Adeline mengenai pengalaman mereka, tapi respons mereka kemungkinan berlainan daripada apa yang kita selalu harapkan. Okay, Pak Mahfuza, sila terangkan pula mengenai hypersensitif dan hiposensitif terhadap sensori serta pencarian sensori atau sensory seeking. Okey, apabila kita bercakap tentang tingkah laku hypersensitif, hiposensitif dan sensory seeking ataupun pencarian sensori, ia merupakan tindak balas modulasi sensori. Jadi sensori modulasi ini merupakan salah satu daripada sensory processing disorder ataupun SPD. Jadi sensory modulation ini sangat berkait rapat dengan arousal level ataupun tahap stimulasi ataupun excitement seseorang individu tersebut. Jadi sensory modulation ini bukan hanya terjadi kepada individu autistik tetapi juga kepada individu yang mempunyai diagnosis neurodevelopmental yang lain seperti ADHD, DCD ataupun DCD is Developmental Coordination Disorder dan sebagainya. Juga berlaku pada individu yang tipikal. Hyposensitivity adalah keadaan di mana seseorang itu tidak atau kurang responsif terhadap persekitaran. Ini bermakna deria sensori mereka ni tidak tercabar ataupun tidak dirangsang dengan persekitaran sedia ada. Contohnya, mereka seolah-olah tidak sedar nama dipanggil, tidak melayan aktiviti yang rakan-rakan lain sedang lakukan, atau rasa mengantuk, rasa hendak tidur dan tidak pedulikan dunia di sekeliling mereka. Itu hiposensitif. Keadaan hypersensitif pula berlaku apabila stimulasi atau rangsangan berlaku terlalu tinggi ataupun terlalu intens menyebabkan mereka tidak boleh hadapi, tidak boleh cope. Jadi mereka akan tunjukkan tingkah laku tersebut, tingkah laku yang over dengan tahap stimulasi tersebut. Contoh mudah untuk memahami situasi hypersensitivity adalah menjerit pada apabila bunyi bising, menjerit apabila suhu pada hari tersebut semakin panas. Contohnya kepada isu taktil, sentuhan semakin dia sensitif terhadap suhu. Jadi bila semakin panas tengah hari dia mula tidak selesa. Okey, ataupun tutup telinga apabila mendengar bunyi kuat, tidak suka disentuh. Ini adalah isu taktil, tidak menggemari tekstur tertentu seperti pasir, air, rumput dan lain-lain. Ini adalah hypersensitif. Keadaan sensory seeking pula berlaku apabila seseorang individu tersebut berusaha untuk memuaskan diri sendiri dengan tingkah laku ataupun tindak balas berbentuk sensori. Contoh perlakuan yang kita biasa lihat adalah seperti
suka memanjat, berlari. Ini ada mereka ni untuk memuaskan sensori vestibular dan proprioceptive. Okey. Kemudian ada yang suka menggigit. Dia untuk memuaskan sensori taktil di sekitar otot oral motor. Okey. Kemudian ada yang suka menjatuhkan barang ke lantai, suka ketuk-ketuk objek kerana mahu mendengar bunyi yang datang daripada hasil tindakan tersebut. Jadi dia untuk nak memuaskan sensori auditory pendengarannya. Okay. Jadi contoh-contoh yang saya sebutkan sebenarnya adalah tingkah laku yang tipikal bagi kanak-kanak berumur 1 tahun atau 2 tahun ke bawah. Namun jika tingkah laku ini masih lagi persist ataupun masih lagi muncul dalam usia yang lebih dewasa, kemungkinan besar mereka mengalami masalah kecelaruan sensori ini yang perlu mendapatkan treatment ataupun mendapatkan intervensi. Jadi intervensi ataupun treatment untuk isu sensori ini boleh dilakukan oleh ahli terapi cara kerja menggunakan aktiviti yang berkaitan dengan sensori selepas ahli terapi cara kerja membuat assessment terperinci tentang isu sensori seseorang. Jadi seseorang individu autistik itu mungkin individu autistik yang sama tetapi mungkin mempunyai isu sensori yang berbeza pada tahap sensori modulasinya. Terima kasih atas pencerahan Puan Mahfuzah yang begitu jelas sekali. Okey, seterusnya kita akan masuk ke dalam tema 2 iaitu pengalaman isu sensori saya. Okey, dalam tema ini saya menjemput panel dari AIMHI untuk menerangkan sedikit mengenai pengalaman isu sensori mereka. Okey, Mr. Elijah, sila ceritakan mengenai pengalaman sensori anda. Okay, thank you, Miss Annie. So for me personally, my sensory experience would best be described as having a mini storm inside my head. So the reason I would describe it as that is because, storms have strong winds and they blow things in different directions. And this feeling is how I would describe when I'm receiving sensory stimuli. I feel as if I'm being blown in so many directions. I can't really tell which sounds I'm hearing or which sounds I'm hearing and where they're coming from. For an example of this, when I'm walking in, say, public places, such as shopping malls or just your regular kedai kopis, these certain places have a lot of people, which make me anxious because I would be hearing their conversations from different directions, and those sounds make me anxious. So my palms will start sweating. I start getting this feeling of shortness of breaths. So it's quite suffocating to be in those situations. And it's quite suffocating to be in those situations, which I have to go through almost some days lah. All right, that's all. Thank you. Oh, that must be very difficult for you, Mr. Elijah. So, Mr. Elijah mengibaratkan pengalamannya sebagai dilanda ribut. Kenapa ribut? Sebab seperti angin kencang yang meniup, dia rangsangan bunyi di sekelilingnya macam seolah-olah ditiup ke arahnya dan dia tidak dapat membezakan atau merasai mana datang bunyi semua tu, sebab semua bunyi tu datang sekaligus. Okay? Terutamanya bila dia berada di tempat awam seperti shopping mall atau di kedai kopi, dia akan mendengar banyak berbualan, banyak bunyi yang berbagai yang datang ke arahnya. Itu akan menyebabkan dia berasa sangat cemas, dia mula berpeluh kat tangannya dan juga kadang-kadang mempunyai susah nak bernafas kerana terlebih rangsangan bunyi terhadapnya. Okey. Terima kasih kerana berkongsi dengan kami, Mr. Elijah. Okey, kita menjemput Miss Adeline pula untuk menceritakan pengalaman isu sensori beliau. Dipersilakan, Miss Adeline. Okay, thank you. For me, it
took me a while to discover my own sensory profile. And I realized that I'm very sensitive to noise, especially those motorcycle noise. I really hate it because it hurts my ear and my brain. And as I can feel that as if the vibration passing down to my stomach and making me sick, and sometimes give me headache. I often notice sounds like buzzing sounds from the electronic like power outlet. And for visual hypersensitivity, for me, I'm sensitive to bright lights like fluorescent lights and neon lights. My eyes will turn red and teary when exposed to this light for whole day. As for vestibular hypersensitivity, I realized that I have rather poor body balance since young and bump into things very often. My dad often described me like stupid hands, stupid legs when young. In Mandarin, it means clumsy, very clumsy. And I find it hard to suddenly change my body directions and not performing well in sports. And I have no sense of direction and have to rely on GPS while driving. As for tactile, I'm less sensitive to touch, and since young, I need to touch and feel things to navigate and familiarize with my surroundings. I like to chew on pen or pencil when bored, and I need to check myself if I'm wearing clothes because I cannot feel them. And as for olfactory hypersensitivity, I prefer food with strong smells and taste. So I have to take care of my diet and also perfumes and essential oils. I can tolerate bad smells better than others, but it doesn't mean that I still throw it out when it really smells bad. As for proprioceptive difficulties, since young I find controlling my force and body movement rather difficult. I need to focus to control them. Sometimes I accidentally slam the door when trying to close it, and people might think that I'm angry, but I'm not. Same thing also for knocking things down by accidents because I cannot adjust my hand and eye coordinations and also the force applied. Lastly, for interoceptions, I find it the most difficult one to explore, to be aware of, still trying to understand my own interoception. Okay. Wow, Miss Adeline, you're very attuned to your own sensory issues, and that's so informative. Okay, so Miss Adeline bercakap bahawa beliau sensitif terhadap bunyi, terutamanya bunyi motosikal, dan dia amat tidak suka bunyi motosikal dan juga terhadap cahaya terang seperti lampu fluoresen. Derian yang sensitif ini membawa kesan secara fizikal seperti sakit kepala, matanya pedih. Adeline juga sensitif terhadap sentuhan dan juga bau. Kurang sensitif maksud saya. So beliau perlu menyentuh barang untuk mengenal pasti persekitarannya dan sentiasa merasai badannya untuk memastikan bahawa dia memakai baju kerana dia tak dapat merasa bajunya. Okay? Dan dia juga suka benda yang mempunyai bau yang kuat untuk merangsang deria beliau. Okay. Beliau juga kerap terlangkah benda disebabkan kesukaran dalam keseimbangan badan, dan juga Miss Adeline sukar untuk mengawal pergerakan badannya dan menggunakan kadang-kadang banyak kekuatan tanpa sedar seperti tertutup pintu dengan kuat atau terjatuhkan barang kerana koordinasinya yang kurang tepat. Okay, so thank you Miss Adeline for your sharing. Alright. Okay, kita kembali kepada Mr. Elijah untuk soalan yang seterusnya. Bagaimana dan bila anda ketahui bahawa pengalaman sensori anda berbeza dengan individu neurotipikal atau yang tiada autisma? Okay, thank you, Miss Adeline. Thank you, Miss Annie. Sorry. Okay. So when I realized that I had a different sensory experience was when, before I became a physio assistant, I was working as a kitchen helper in a restaurant. So while I was in the kitchen, I was mostly working the stoves and handing out ingredients to the other people. Was because there would be this fan, sort of a ceiling fan, that would irrigate the kitchen. They would air the kitchen, the smells and the smoke.
and it would constantly make this humming noise, and with all the you can imagine the clanging and the pots and everything, especially with the fan on top. It was quite distracting, and so I would constantly be bothered by the sound of the fan. Um, However, I managed to work through it, but it did not change the fact that it still bothered me. So I sort of had to try really hard to focus on what I was doing in the kitchen, and that's all. Okay, but Mr. Elijah, like, how did you realize that it was something different from what other people were experiencing? Oh, the reason was because I had a colleague in the kitchen. So this colleague walked up to me and said, he was asking why I couldn't couldn't work properly. He even asked if I was OKU, if I was orang kurang upaya a bit, and this was before I was diagnosed with autism, so I wasn't sure how to answer him, how to answer him back, and so people just assumed that I was OKU lah, when the truthfully it was it was the case lah. Right. Okay. Alright, thank you very much Mr. Elijah for your sharing. So Mr. Elijah sedar bahawa pengalaman dirinya berbeza apabila dia bekerja sebagai seorang pembantu dapur di sebuah restoran. Okay, dan semasa bekerja kat dapur itu, kerjanya adalah untuk mengedarkan barang-barang, dan pada masa yang sama dia selalu mendengar bunyi kipas yang di atas siling tu yang untuk membantu pengudaraan. Okay, dan bunyi yang humming tu selalu mengganggunya, menyebabkan dia sukar untuk bekerja. Dan seorang rakan sekerja dia mendapati bahawa dia suka bekerja dan bertanya kepadanya, adakah anda seorang OKU? Dan pada masa itu Mr. Elijah mendapati bahawa pengalamannya adalah berbeza dengan orang lain. Okey, sekarang kita akan pergi kepada Miss Adeline. Miss Adeline, sila ceritakan pengalaman anda. For me, I never thought that I have sensory difference from people without from non-autistic until psychiatrists explain my sensory overload to me. Before that, I thought I was like the other people, or I just being an introvert. Then I realized that being in other introverts that I know that they can stay in a noisy place longer than me. And I found that I often the first one in the group to leave the social events like parties, or excuse myself many times to go to toilet, although not during those events. Also, I found myself being lost when many people talk at the same time and couldn't catch up with the conversations. Okay, must be relieved to find out that there's a reason behind it, right? Yes. Okay, so Miss Adeline pula merasakan hanya sedar beliau mempunyai isu sensori selepas diberi penerangan daripada pakar psikiatri. Sebelum tu dia merasakan bahawa dia tidak ada bezanya, tetapi hanya merasakan dirinya seorang introvert. Tetapi kalau difikir balik, walaupun introvert, tetapi dia masih perlu meninggalkan majlis lebih awal berbanding dengan orang lain, dan juga kerap menggunakan tandas, dan juga dia suka untuk mengikuti berbualan dengan orang lain. Okay, so thank you Miss Adeline. Okay, sekarang kita akan masuk kepada tema 3. Okay, untuk tema 3 kita akan membincangkan cara menangani isu sensori. Okay, saya akan menjemput panel Aim High untuk menjawab soalan yang pertama. Mr. Elijah, sila kongsikan apa yang anda akan lakukan apabila berhadapan dengan isu sensori. Okay, so when I'm facing sensory issues, especially in public places, I would go somewhere quiet to calm myself, somewhere where
the noises wouldn't bother me. So once I found my quiet place, as I like to call them, I would take 10 deep breaths. So after the breathing and being in the quiet place for a while, um, I would go back to whatever I was doing, especially if considering that I am working right now. I would do these techniques, I would call them, to sort of calm myself down and then resume whatever I was doing. Also, another thing is I also had earplugs, but not the listening ones. Rubber ones to help filter the noise. For example, um, hang on, give me a moment. It's okay, take your time. So as you can see, these are earbuds, but these are the listening ones. I have another set of these, but they're made out of rubber. So if there's a noise if I am overwhelmed with a lot of noises, I would stick them into my ears, and sometimes I would explain to some of my colleagues or my superiors, I'm not wearing this to listen to music. I'm wearing it to block any sounds out so I can focus better. And sometimes it takes a while for them to understand and register that kind of information. So I'm glad that some of them have the patience to understand. It's good. Okay, I'm glad that your strategy work out for you. Okay, jadi Mr. Elijah apabila dia menghadapi isu sensori, dia perlu mencari ruang atau satu tempat yang senyap supaya dia boleh bertenang, okay, dan juga melakukan tarikan nafas sebanyak 10 kali. Okay, selepas tu dia boleh menyambung kerja yang dibuat sebelumnya itu. Okay, dan juga kadang-kadang Mr. Elijah juga menggunakan penyumbat getah untuk masukkan ke dalam telinga supaya dia boleh menghalang bunyi lain daripada didengarinya supaya dia boleh lebih fokus kepada kerja. Dan salah satu strategi lain yang digunakan ialah menjelaskan kepada rakan sekerjanya dan orang lain kenapa dia perlukan penyumbat getah ni. Dan baguslah sekarang lebih ramai orang boleh memahami keadaannya dan boleh menerima penggunaan penyumbat getah dia tu. Okay, thank you very much. Okay, Miss Adeline, bagaimana pula anda? Apakah cara yang anda akan gunakan? As for me, if possible, I would prefer to leave the public place immediately and find a quiet and dark place to recover. If leaving the place is not possible, then I will find a corner in that place to sit down and close my eyes, wear my headphone with my favorite music and rest or get my favorite drinks. If people surrounding are understanding, then I will try to explain my sensory issues to them and the reason why I need to take a break. Yeah. Okay. So Miss Adeline juga kalau boleh dia akan meninggalkan tempat itu serta-merta. Okay. Tetapi jika dia tidak dapat meninggalkan tempat itu serta-merta, dia juga akan mencari satu tempat yang sunyi dan gelap untuk bertenang. Okay. Dan juga dia akan duduk, pakai earphone-nya, dengar muzik kegemarannya dan juga minum air. Okay. Jika orang di sekelilingnya boleh memahami, Miss Adeline akan menerangkan situasi beliau kepada mereka supaya lebih ramai orang boleh memahami keadaannya. Okay, so kita boleh nampakkan kedua-dua Mr. Elijah dan Miss Adeline mempunyai strategi yang lebih kurang sama dalam mengenai isu sensori mereka. Kita telah mendengar daripada panel Aim High. Saya ingin bertanyakan soalan yang seterusnya kepada Puan Mahfuza. Puan Mahfuza, sila terangkan bagaimana ahli profesional seperti ahli terapi cara kerja atau occupational therapist boleh membantu dalam isu sensori. Okey, terima kasih soalan untuk Annie. Jadi apabila kita terima individu yang mempunyai masalah sensori,
ahli terapi cara kerja akan membuat penilaian awal atau kita panggil assessment. Kita akan lakukan assessment ini secara terperinci. Kita ada menggunakan beberapa alat instrumen seperti sensory processing measure atau sensory profile untuk lakukan assessment ini. Jadi sensory processing measure dan sensory profile ini kita akan interview kepada parents ataupun caregiver, penjaga mereka, apakah situasi yang melibatkan sensory yang dihadapi oleh individu dengan autistik. Okay. Jadi apabila kita sudah mengetahui isu sensory modulasi, sama ada mereka ada hypersensitivity kepada auditory, hyposensitivity kepada tactile atau sensory seeking kepada vestibular ataupun proprioceptive, ahli terapi cara kerja akan menggunakan aktiviti berasaskan sensory ataupun sensory based activities untuk meningkatkan atau menurunkan tahap modulasi tersebut kepada tahap yang optimum. Ada kalanya OT akan memberikan cadangan alatan berbentuk sensori untuk meningkatkan respon tingkah laku yang adil, maksudnya yang adaptive respon kepada diri tersebut, seperti yang telah diterangkan oleh Mr. Elijah tadi. Beliau menggunakan satu alat yang dimasukkan ke dalam telinga untuk mengawal bunyi ataupun input auditory yang masuk ke dalam telinganya. Sebab kita tak boleh kontrol environment tersebut, tapi kita boleh mengawal input sensori yang masuk ke dalam diri kita melalui alatan tersebut. Okay? Jadi ahli terapi cara kerja akan gunakan juga pelbagai alatan sensori lain. Ini yang saya bercakap dalam konteks bilik terapi seperti buaian untuk vestibular proprioceptive, menggunakan lampu untuk visual, mainan-mainan yang berbunyi, mainan yang bergerak dan sebagainya yang terdapat dalam protokol ataupun treatment fidelity dalam sensory integration yang digunakan oleh ahli terapi cara kerja berdasarkan keperluan ataupun tahap sensory modulasi individu tersebut. Jadi intervensi bagi masalah sensori ini dilakukan dalam persekitaran yang spesifik. Contoh bilik sensori integrasi, bilik multi-sensory snooze land, dan juga boleh juga aktiviti sensori ini boleh dilakukan dalam bilik yang hanya fokus kepada satu ataupun dua sensori yang kritikal bagi individu tersebut. Jadi intervensi untuk masalah sensori ini tidak hanya boleh dilakukan sekali ataupun dua kali sahaja. Ia memerlukan satu tempoh jangka masa yang sesuai untuk kita tingkatkan adaptive response dia. Adaptive response itu adalah bagaimana dia bertindak balas terhadap sensori tersebut. Jadi kajian yang evidence based memang menyatakan bahawa kita memerlukan dalam anggaran dalam tempoh 6 minggu hingga 6 bulan untuk sesuatu rawatan intervensi sensory integration yang intensif dan konsisten. 45 minit setiap sesi, 3 kali seminggu bagi meningkatkan adaptive response tersebut. Jadi untuk meningkatkan tingkah laku yang bagus bagi mengawal isu sensori yang dihadapi ini. Kajian ini telah dilakukan pada tahun yang banyak kali pada tahun 2011 ada, 2015 ada, 2016 ada dan yang terkini adalah pada tahun 2021. Jadi agak sukar untuk kita katakan isu sensori ini boleh sembuh dengan rawatan. Dia bukan boleh sembuh, tetapi dia lebih kepada bagaimana seseorang itu boleh lakukan adaptive respon yang sepatutnya apabila dirangsang dengan stimulasi sensori. Jadi target ataupun objektif intervensi sensori integrasi ini juga adalah untuk tingkatkan daya tumpuan, daya fokus, untuk kita boleh untuk individu tersebut boleh berinteraksi, berkomunikasi, untuk mengawal emosi ataupun kita panggil regulasi kawalan emosi, untuk meningkatkan fungsi kemahiran motor, kemahiran akademik dan juga keupayaan untuk berdikari dalam kehidupan. Semua benda ini kita panggil occupational performance dalam konteks treatment ataupun intervensi yang dilakukan oleh ahli terapi cara kerja.
Okey. So jadi adalah sangat penting untuk mendapatkan penilaian daripada occupational therapist untuk mengetahui apakah strategi yang boleh digunakan, sebab kita kena perlukan strategi yang sangat spesifik mengikut apakah isu sensorinya dan juga intensiti dari segi menjalani intervensi tersebut, kan Puan Mahfuza? Okey. Ya, Terima betul. kasih terima kasih atas penjelasan Puan Mahfuza yang begitu terperinci sekali. Alright, so sekarang kita akan pergi ke tema 4, iaitu mitos mengenai isu sensori. Saya akan menjemput semua panel untuk terangkan mengenai satu mitos yang sering anda dengar mengenai isu sensori. Kita akan mulakan dengan Mr. Elijah. Okay, thank you, Miss Annie. So one of the myths surrounding sensory that I've heard is that someone can adapt themselves to their issues by continuously exposing them to it. This hasn't been the case for me. This is because I've been exposed to many different sounds over the years, and I still haven't gotten used to some of them. So, for example, when I think I'm getting used to this, a sound from a dog or from a fan, then as I think I'm getting used to it, I meet another sound that's continuously bothering me. And then it's just a new sound that I have to deal with again, especially considering I'm working with people, and they would occasionally, and I sometimes meet new people with and go to new places, and these new places have new sounds, and so I would say that myth is not really accurate because of that very reason. Thank you. Okay, so that must be quite difficult for you, Mr. Elijah. So, Mr. Elijah menyatakan bahawa salah satu mitos yang dia dengar ialah seseorang boleh menyesuaikan diri dengan isu sensori mereka sekiranya didedahkan kepada perkara tersebut secara berterusan. Jadi, cara itu tidak berjaya untuknya kerana Mr. Elijah pernah didedahkan kepada berbagai bunyi dan dia masih merasai gangguan tersebut. Dan walaupun dia kadang-kadang dah membiasakan diri kepada bunyi-bunyi tertentu, akan ada bunyi baru lagi yang akan mengganggunya. Jadi itu adalah merupakan satu mitos di mana pendedahan secara berterusan boleh membantu mereka untuk kurangkan perasaan terganggu kepada isu sensori tersebut. Alright, Miss Adeline, sila terangkan mengenai satu mitos. Okay, thank you. The myth that I heard is from other people is they always say you will get used to it over time. You just have to try harder. Well, for this, I believe that I have tried very hard since young to adapt to the noise from surrounding. I have to hide my discomfort and forcing myself to attend those overwhelming events. I can tell you that it never works. So I also try to involve in sports or practice martial art to improve my body balance and so forth, and try to control the force. But at the end, I still be clumsy sometimes. Yeah. Okay, so Miss Adeline menyatakan bahawa mitos yang dia dengar ialah dia akan boleh membiasakan diri, dia hanya perlu lebih berusaha. Tetapi ini bukan mengenai usaha ya, sebab Miss Adeline telah berusaha sejak kecil untuk nak membiasakan diri. Dia memaksa diri untuk menghadiri majlis walaupun terganggu dengan bunyi-bunyi, tapi masih tidak berjaya. Beliau juga berlatih seni mempertahankan diri, masukkan join sports, sukan untuk meningkatkan kebolehannya, mengimbangkan diri dan mengawal badannya, tetapi masih dianggap cuai. Jadi ini bukan berkenaan dengan usaha atau lebih banyak usaha untuk nak membiasakan diri ya. Okey, sekarang saya akan bertanyakan kepada Puan Mahfuza. Puan Mahfuza, apa pula mitos yang sering anda dengari?
Okey, antara mitos yang saya sering dengar ialah individu dengan masalah isu sensori ni adalah individu autistik. Sebenarnya tidak boleh disamakan individu autistik itu dengan isu sensori. Walaupun benar kebanyakan individu autistik ada isu sensori, tapi dalam satu kajian mengatakan hanya 95% daripada sampel individu dengan autistik mempunyai isu sensori. Jadi ini namun kita sebagai individu tipikal juga kadang-kadang ada isu sensori yang tertentu. Jadi apa yang penting adalah kita mengetahui cara treatment dan rawatan untuk individu autistik perlu berbeza dan mengikut tahap stimulasi deria-deria yang 8 jenis tadi tu, dan dia bukanlah mengikut perlu diberikan secara berterusan ataupun membiasakan diri, tetapi kita perlu tengok sama ada dia perlu diberikan, dikurangkan, dan kita akan bagi intervensi itu adalah cara bagaimana untuk mengurangkan kita adaptif kita, bagaimana kita adapt dan bagaimana kita menggunakan alatan ataupun devices bagi mengawal keadaan tingkah laku kita terhadap sensori yang kita sensitif tersebut. Jadi itulah antara mitos yang saya sering dengar. Okey. Terima kasih kepada semua panel kita kerana berceritakan mengenai mitos apa yang tidak benar mengenai isu sensori. Okey, kita telah sampai kepada tema yang terakhir, iaitu persepsi dan sokongan daripada orang awam. Orang awam ini bermaksud selain pada ahli keluarga atau saudara mara yang dekat sendiri. Okay, saya akan mengajukan soalan yang pertama ini kepada Mr. Elijah dan Miss Adeline dahulu. Okay, apakah cabaran yang anda hadapi dalam menangani isu apabila bersama orang awam? Mr. Elijah, sila mulakan. Okay, thank you, Miss Annie. So some of the challenges I face, especially now that I'm working, is when trying to deal with my sensory issues in public, especially when trying to get away from the noises. The reason is as Miss Annie has mentioned, I'm a physio assistant, so I am working one-on-one with people, and in my center, there would be a lot of noise coming from different clients, and so sometimes it can be overwhelming, especially as I'm doing a session for a certain client. And in those moments, I can't find as I mentioned, a quiet place to just relax and just cool myself down. So mostly what I do is I try to finish my sessions quite on time. So once I'm done with this certain client, I would excuse myself and I would just mention to one of my colleagues or my boss that I would be just taking a break from the noise, just to compose myself. And then once I'm relaxed, I just get back to work. So those are one of the difficulties I have trying to get away from trying to deal with my sensory issues in public. Okay, so cabaran yang dihadapi oleh Mr. Elijah adalah di tempat kerjanya, di mana dia perlu mencari masa atau ruang untuk nak beredar apabila terganggu dengan rangsangan bunyi. Kerana pekerjaannya adalah sebagai seorang pembantu fizio, jadi dia perlu bekerja dengan seorang klien dan sering mendapat gangguan bunyi daripada klien-klien yang lain di persekitarannya. Jadi cabarannya adalah untuk nak supaya boleh fokus pada kerjanya dan juga untuk mencari ruang untuk nak bertenang sebelum kembali kepada kerjanya. Alright. Okay, sekarang saya akan bertanya pula dengan Miss Adeline. Apakah cabaran yang anda hadapi? Silakan Miss Adeline. Okay, yeah, thank you. So the challenges is when I was in the public, I could not get what people are talking in the noisy place, especially the place is noisy.
So I couldn't join their conversation. People might think that I have nothing to say, or I ignore them, or I don't pay attention to them. In fact, I really want to join and interact with them, just that I'm struggling to keep up with them and meeting their expectation. And as for while in public, I also got very tired easily due to sensory overload, and I often find myself wanting to escape like 1 hour after 1 hour in the shopping mall or social events. Okay, so that must be quite difficult. So Miss Adeline mempunyai kesukaran untuk turut serta dalam perbualan di tempat bising. So dia dianggap sebagai tidak ingin turut serta atau join apa-apa yang dilakukan oleh orang lain, tetapi itu adalah kerana kesukarannya untuk mengikuti, bukannya kerana dia tidak berminat. Dan dia juga mula berasa letih dan perlu terutamanya apabila selepas 1 jam berada di shopping mall, dia akan berasa sangat letih kerana terlalu banyak rangsangan yang dialaminya. Okey, terima kasih kerana berkongsikan pencabaran yang anda hadapi, Mr. Elijah dan Miss Adeline. Okey, soalan seterusnya ialah apakah cadangan strategi yang boleh digunakan oleh individu autistik dan ahli keluarga mereka di tempat awam? Okey, Mr. Elijah, sila berikan cadangan anda. Okay, thank you. So one of the strategies that I found, especially as an autistic individual, useful, is to ask for help. Whenever you're in a situation undergoing overwhelming stress due to the stimuli you're receiving. It can be a bit difficult sometimes. But asking for help is a first step in creating strategies for situations such as this. Especially, for example, at my workplace, if I didn't ask help from my colleagues or my boss, if I can go and to my quiet place to just calm down, I wouldn't be able to maybe work at my full capacity. That's what I found. One of the useful things was asking them if I can do my strategies to help help myself focus better at work. So I think mainly trying to ask for help from concerned parties is a useful strategy, especially when dealing with sensory issues. Okay, so thank you very much. I think sometimes it takes courage, right, to ask for help when you want to be seen as independent. Alright, Mr. Elijah merasakan bahawa strategi yang amat berguna ialah meminta bantuan daripada orang lain. Okay, walaupun itu adalah sesuatu yang sukar, tetapi meminta bantuan merupakan salah satu strategi yang penting untuk melaksanakan untuk membolehkan orang lain memahami bahawa dia memerlukan masa untuk nak berehat, untuk nak bertenang, okay, supaya orang lain lebih memahaminya. Okay, jadi meminta bantuan adalah langkah pertama yang disarankan oleh Mr. Elijah. Okay, Miss Adeline, kita akan mendengarkan pula cadangan daripada anda. Okay, right, thank you. As for me, I find the things that I find helpful is to know myself more. In this case, my own sensory issues. Like I said, it might take a while to discover on your own, and also, I think it's very important to be aware of what's bothering you or your sense instead of like dismissing them, ignoring them because others told you to do so. Then, after knowing your issues, your sensory issues, then it's good to explore and find out strategies that work for me. That works for you. As for me, I always bring this noise cancelling headphone and explore other earplugs that works for me, like this one. And some new innovations like this one that reduce the sharp noises or reduce the noises with high frequency.
And also to reduce, and also I wear thin glass, like where's my thin glass? Never mind. Okay, like or sunglasses to block the fluorescence light. For body balance, when going downstairs, I will try to cling to the wall or grab the support bar. Oh, okay. Jadi Miss Adeline berasakan bahawa strategi yang pertama ialah mengenal diri sendiri atau membantu orang. Kalau anda adalah ibu bapa kepada kanak-kanak yang punya isu sensori adalah untuk mengenal pasti apakah isu sensori yang dihadapinya dan kemudian mencari strategi. Sebab dan bukannya untuk nak mengabaikan atau ignore, kita kata tidak menghiraukan isu sensori yang dihadapinya. Okay? Jadi antara strategi yang pernah dicuba oleh Miss Adeline ialah untuk bunyinya dia mencuba berbagai alat headphone. So macam seperti yang dipakaikan noise cancelling headphone oleh Miss Adeline, dia juga mencuba earplugs yang berbagai seperti yang ditunjukkan tadi, dan juga untuk rangsangan daripada cahaya dia pakai cermin mata kelab untuk membantunya untuk mengurangkan seperti yang ditunjukkan sini. Jadi pencarian strategi ini adalah sangat penting selepas mengenal pasti apa yang diperlukan. Okay. So dan ini kalaulah anda sebagai seorang orang dewasa kemungkinan lebih senang untuk nak berekspresikan, tetapi sekiranya tidak dapat diekspresikan, ibu bapa boleh cuba mengenal pasti, mengetahui apa cabaran yang dihadapi oleh anak. Okay, dan kemudian mungkin consult dengan occupational therapist untuk mencari strategi yang sesuai. Okay, saya juga akan bertanyakan Puan Mahfuza mengenai cadangan beliau mengenai apakah cadangan strategi yang boleh digunakan oleh individu autistik dan ahli keluarga di tempat awam. Okey, terima kasih soalan tu Annie. Jadi isu sensori yang melibatkan tempat awam biasanya seperti tantrum dengan keadaan orang yang ramai ataupun keadaan orang yang berpusu-pusu, tidak tahan dengan suara bising daripada pembesar suara, tidak boleh cope dengan suhu yang terlebih panas, atau kemungkinan visual trigger daripada objek atau cahaya lampu tertentu di tempat awam yang tidak dijangka lah. Okay. Jadi apa yang boleh dilakukan oleh keluarga adalah penting untuk mengetahui dan memahami trigger daripada deria sensori yang boleh mengganggu tingkah laku mereka. Jika kita faham trigger ataupun stimulation yang menjadi punca kepada tingkah laku sensori ini, kita boleh elakkan. Contohnya elakkan bawa anak-anak ke tempat yang panas, ramai orang, bising. Jika perlu, ibu bapa keluarga boleh menggunakan strategi pengasingan. Teknik ini adalah seperti meletakkan kanak-kanak autistik ini dalam satu stroller yang boleh ditutup dan mereka selesa untuk berada di dalamnya tanpa perlu melihat keluar persekitaran. Jadi ini agak costly lah, agak memakan kos yang tinggi. Atau paling mudah, jika tingkah laku itu terjadi, bawalah mereka ke dalam kereta. Kereta adalah tempat pengasingan yang mudah diaplikasikan di tempat awam yang dilawati yang tidak mempunyai calming room. Sebab kebiasaannya kita sebagai rakyat Malaysia, kalau kita tengok di Malaysia sangat limited shopping mall ataupun tempat-tempat awam yang mempunyai calming room untuk anak-anak dengan autistik ini. Jadi antara teknik lain yang saya boleh cadangkan adalah teknik social story. Social story ini perlu dilakukan oleh ibu bapa, di mana mereka ibu bapa ataupun keluarga perlu menceritakan tentang apa yang akan dirasai, pengalaman sensori yang akan dirasai oleh individu tersebut agar mereka bersedia untuk menghadapinya. Jadi sebenarnya tidak mudah untuk memahami mereka yang mempunyai isu sensori ini, dan ia benar-benar memerlukan masa dan effort untuk mengatasinya. Macam kita dah dengar daripada panel autistik kita, mereka menggunakan pelbagai cara, pelbagai alatan untuk mengurangkan gangguan ataupun kecelaruan sensori yang mereka hadapi itu tadi. Tak dengar apa? Maaf, minta maaf ya. Terima kasih atas cadangan semua. Kita telah sampai kepada soalan yang terakhir.
bukan sahaja penting untuk orang awam memahami tetapi juga memberi sokongan kepada isu sensori. Bagaimana orang awam boleh membantu dan memberi sokongan kepada individu yang mempunyai isu sensori? Kita akan mulakan dengan Mr. Elijah. Okay, thank you, Ms. Annie. One of the things that I think the public can do to help and support individuals with sensory issues is by increasing the awareness that there are people with issues with sensory. This is to help create a better understanding between people with these issues and the public, so that they can provide better services and support. So maybe like setting up rooms for people with these. You can push up. Sorry? We see. Oh, sorry. Please go ahead. Such as setting up rooms for people with these sensory issues, like quiet rooms for them. These are one of the things the public can do if they're more aware of people with these issues. Thank you. Jadi orang ramai, okay, that's very good suggestion. So apa yang dicadangkan oleh Mr. Elijah ialah mempunyai satu bilik yang lebih senyap supaya orang yang mempunyai isu sensori boleh bertenang dan menggunakannya untuk bertenang, okay, di khalayak ramai. So that is jadi mereka tidak terlalu terangsang oleh bunyi persekitaran di sekelilingnya. Okay, bagaimana pula dengan Miss Adeline? Apakah pandangan anda? For me, I agree with Elijah that understanding and awareness is very important. And I think understanding also means, even though public don't understand or feel the same ways as us, I hope that those people can allow us to use our own strategies to cope with our own sensory issues, instead of like giving us a weird look, or passing some other judgment as well. You know, if you can imagine, like if you see a blind person and you don't simply take away their walking stick, right, to you. And secondly, I hope that public could allow us to use the disabled toilet, because I found it's a very quiet and spacious and less wet than the ordinary toilet, at least for us to hide from the offensive senses. I mean, if it's not occupied by others. I also hope that in the public they can avoid using neon lights, because it's worse than fluorescent light. And as for infrastructures like rooms, walkways, buildings, etc., I hope that people can keep the design simple, structured and straightforward, so to reduce sensory overloads. Okay, thank you very much for your suggestion, Miss Adeline. Okay, seperti yang dicakapkan oleh Mr. Elijah, Miss Adeline juga bersetuju bahawa kefahaman orang adalah penerimaan dan kefahaman orang terhadap isu mereka adalah sangat penting. Tetapi walaupun kalau mereka tidak dapat memahami sepenuhnya, membenarkan mereka untuk menggunakan peralatan yang bersesuaian atau membenarkan mereka seperti earplugs atau strategi lain untuk menangani isu adalah sangat penting. Okay, jangan tidak membenarkan mereka menggunakan peralatan atau strategi mereka, sebab ini adalah perumpama macam mengambil tongkat daripada orang buta. Okay, salah satu cadangan yang diberikan ialah membenarkan mereka menggunakan tandas OKU kerana dia boleh mengurangkan rangsangan teria yang keterlaluan, kerana ruangnya lebih besar dan lebih senyap dan juga kurang basah. Kurangkan penggunaan lampu neon dan juga untuk reka bentuk bangunan boleh dijadikan lebih mudah, berstruktur dan jelas. Okey. Jadi, Puan Mahfuza, sila berikan cadangan kepada anda pula kepada orang awam. Okey, sebagai orang awam, agak sukar untuk memahami situasi isu sensori yang dihadapi oleh individu dengan autistik ini, kerana kemungkinan isu sensorinya tidak sama antara satu sama lain. Jadi kalau untuk kita mengenal individu dengan autistik pun agak sukar, kerana mereka adalah seolah-olah sama macam orang yang biasa.
pada fizikalnya. Jadi apa yang kita boleh lakukan adalah apabila kita ternampak tingkah laku isu kecenderungan sensori ini yang terjadi di tempat awam, respon yang diberikan perlulah positif dan tidak berlebihan supaya kita tidak mengguris hati dan juga perasaan individu tersebut menyebabkan dia berasa rendah diri ataupun berbeza daripada orang lain dan tidak membuatkan keluarga individu dengan autistik itu terasa mengguris hati dan perasaan mereka. Jadi saya ingin mengatakan apabila individu autistik ini hadir ke sekolah pula, guru merupakan individu yang akan sering berhadapan dengan tingkah laku sensori mereka. Ini akan berlaku di sekolah. Jadi apa yang guru boleh lakukan di sekolah adalah mereka perlu tahu bagaimana untuk melaksanakan tugasan-tugasan berunsurkan sensori secara sistematik dalam pembelajaran. Maksudnya di sini guru-guru boleh ataupun perlu menggunakan muzik sebagai bahan stimulasi. Sama ada muzik itu pun kita kena tahu muzik yang berentak perlahan, berentak tinggi, sederhana, kerana jenis-jenis muzik ini pun kebiasaannya akan menjadi trigger kepada isu sensori kanak-kanak dengan autistik. Seterusnya adalah menerapkan elemen aktiviti pembelajaran yang mempunyai unsur seperti vestibular, proprioceptive, maksudnya bergerak. Seperti yang kita ketahui Miss Adeline tadi, beliau juga menggunakan menguatkan otot mereka dengan praktis body balance practice kan. Jadi input sensori seperti ini sebenarnya sangat penting dan perlu diterapkan dalam pembelajaran, termasuklah tactile, sentuhan. Jadi guru perlu mengetahui keadaan di mana sensori ini perlu dihadkan, perlu ditambah, atau keadaan sensori ini perlu disalurkan kepada perkara lain bagi mengawal hypersensitivity, hyposensitivity dan tingkah laku sensory seeking murid dengan autistik ini, individu dengan autistik ini. Jadi di sinilah pentingnya guru-guru di sekolah, guru-guru pendidikan khas di Malaysia ini mendapatkan bantuan ahli profesional terapi cara kerja bagi menangani isu sensori yang berlaku di sekolah, kerana sekolah juga merupakan tempat awam. Okay, so itu pandangan saya. Okey, terima kasih Pak Mahfuza. Memang betul sekiranya kita tidak dapat memahami, tapi reaksi kita juga adalah amat penting. Kita tidak perlu menunjukkan reaksi yang boleh mengguris hati orang lain, dan juga Pak Mahfuza telah memberi strategi yang begitu baik sekali untuk guru-guru di sekolah untuk dilaksanakan. Okey, terima kasih kepada para panel atas perkongsian mengenai pengalaman anda, cabaran serta memberi cadangan yang benar mengenai apa yang semua orang boleh lakukan. Saya percaya para peserta telah mendapat banyak ilmu mengenai isu sensori daripada perkongsian anda semua. Kita akan beralih kepada sesi soal jawab sekarang. Kami akan memilih 3 hingga 5 soalan yang telah diajukan oleh peserta dalam ruangan komen untuk panel kami menjawab. Okey, tetapi walaupun panel kami akan menjawab, tetapi ini tidak bermaknanya itu adalah solusi semata sahaja. Okey, so anda juga digalakkan untuk terutama isu berkaitan dengan anak untuk mencari ahli profesional, okey, untuk mendapatkan penilaian atau strategi yang boleh dilakukan. Okey, so kita akan mulakan dengan soalan yang pertama di ruangan komen. Okey, soalan pertama ialah ini. Anak saya berusia 6 tahun, dia takut dengan hujan dan kilat sehingga emosinya terganggu. Bagaimana cara untuk membantu? So this is a 6-year-old child who's afraid of rain and thunder and is very emotionally disturbed. Okay, so saya akan ajukan soalan ni kepada Mr. Elijah dan juga Miss Adeline. If you have strategies that you can share, Mr. Elijah, any tips that you can share about this? Okay, scared of rain and thunder. This is a first start for me. I don't really encounter. I mean,
I never really encountered a situation like this before, especially considering with my brother and me. So I would say one of the strategies that I can think of is if the if they are bothered by the rain and the kilat meaning lightning, I would suggest trying to stay indoors maybe, because once you're indoors, there's a chance that it mutes the sounds from the sounds of the rain and the lightning. That normally, Would using a device help, like for example, some noise cancelling thing or to reduce the impact? I'm just asking. Yeah. Do you think that would uh, help? yes, I actually think that would be very helpful. If they really can't filter the noise from these two things, it would be, I think it would help that they would have a device like noise cancelling headphones to block out the sounds coming from outside. Okey, jadi salah satu strateginya kemungkinan ialah menggunakan peralatan untuk seperti noise cancelling device, like untuk nak menghalang bunyi tu. Pakaikan earphone atau headphone untuk menghalang bunyi tu daripada didengarinya dengan lebih kuat. Okay, thank you Mr. Elijah. Miss Adeline, do you have any other suggestions? Yes. Yes, I also did experience that since young. And you know, these thunders and lightnings they are very sudden. So what happened to me is I got very scared. That I cried and have to hide under a table and just release my emotions until the lightning or the hujan pass. Thinking back then, perhaps maybe earplugs or having the comfort objects like a teddy bear will help me to calm down a bit. But it's a very sudden thing. So, yeah. Yeah, it's because it's not controlled, right? You do not know when it's coming as well, isn't it? Yeah, it just suddenly like appeared then. We are not prepared though. So, yeah. So when you are sometimes when you're already in that emotion distress, is it easier to just let you have that emotional outlet, let it out first and comfort you? Would that be working well? Okay. Yeah. It's like hiding under a chair, like a table that is dark, and that is kind of like I feel safe lah, like hiding under a table. Okay, jadi Miss Adeline pernah mengalami situasi sebegini dan untuknya dia pernah sangat takut dan menjadi sehingga dia menangis dan dia akan bersembunyi di bawah kerusi atau satu tempat yang gelap dan dia berasa lebih selamat bila ada tempat-tempat macam ini dan juga sekarang fikir balik dia akan mencadangkan menggunakan peralatan untuk nak cancel out macam seperti yang dicadangkan tadi untuk peralatan noise cancelling device untuk nak menghalang bunyi itu daripada terlalu kuat dan juga mempunyai comforting, satu peralatan yang comfort dan membawa keselesaan kepada kanak-kanak tersebut seperti teddy bear atau sesuatu yang boleh menenangkannya. So ini adalah strategi yang diberikan oleh Mr. Elijah dan juga Miss Adeline. Diharapkan cadangan ini boleh membantu. Okey, sekarang kita akan beralih pula kepada soalan yang kedua. Okey, soalan kedua berbentuk ni. Apakah isu sensori yang terlibat sekiranya anak kerap mencabut bulu badan seperti bulu mata dan lain-lain? Bagaimana nak bantu anak ini? Okay, saya akan tanyakan pada Mr. Elijah dulu. Mr. Elijah, do you think you can answer this question? If not, then it's okay. This one is a child. This participant is asking if the child often try to peel off the eyebrows. Eyebrows and from the body. Is it an issue sensory? And if so, how to help? Well, based on my experiences, when concerning this, I'm speaking from experience with me and my brother. My brother, he has a habit of actually one
thing that me and my brother liked is we get our hair cut, and sometimes we like the feel of the barber pulling our hair, cutting it. So sometimes for us, we just love the sense of the person going through our hair. And I don't know if this would apply for this person for this question. But me and my brother never really found it an issue. Just something to I would say it gives us some sort of stimulation. Jadi untuk Mr. Elijah, ini adalah merupakan satu rangsangan stimulasi untuknya bila orang mengusap kepalanya dan juga menyentuh. Okay, what about Miss Adeline? Do you have any experience or is there anything that you can advise? Yes, I also do the same thing last day. Okay. Like plucking my own eyebrows or my body hairs, or even picking the dead skins, or like picking my lips until it bleeds sometimes. For me, I remember one doctor saying that if I have the urge to do this, then I have to she suggests me to put my both hand on my laps, which it doesn't work because I will still go and pluck my own hair or skins. One thing that helps is to distract myself from this, or find other things to do, like maybe like trying to do some like cookings, or go outside and pick or pluck out the grasses also. And also, I mean, if plucking the hair is not that severe or serious, perhaps, I mean, I think it's all right though. Just let it be, right? Is it? Yeah. Sorry? Just let it be, is it? It's okay to just pluck, is it? Yeah, it's just okay. I mean, if it's not excessive lah. Yeah, I think that's all right though. Okay. Or pluck the grass. Yeah, is there any reason why you feel that it is like you want to pluck the hair? You know, what's the sensation that you feel about it? Sometimes it might feel itchy, or maybe it's like I have a lot of body hair, so I feel like I want to pluck them. One thing I can do also is like just shave them off. I mean, no eyebrow lah, but the body hair. Yeah. Okay. Jadi Miss Adeline juga mengalami benda yang sama dan dia berpendapat bahawa sekiranya isunya adalah tidak serius untuk membiarkan, tetapi sekiranya isunya lebih serius ialah dia mencadangkan boleh melakukan aktiviti lain yang seumpama seperti pergi mencabut mencabut rumput dan atau aktiviti lain yang orang tu suka supaya dia boleh menumpukan perhatian kepada aktiviti lain tu sendiri. Jadi itu adalah strategi yang dilakukan oleh Miss Adeline. Okay, sekarang saya akan bertanya kepada Puan Mahfuzah. Puan Mahfuzah, sila berikan cadangan untuk soalan ini. Okey, terima kasih Amy dan terima kasih kepada orang puan yang bertanya soalan ini. Okey, jika ada anak tersebut dia suka mencabut bulu badan atau seperti bulu mata. Jadi apabila kita melihat dari segi sensorinya, sensori apa yang dia mengalami masalah tu, yang saya nampak di sini adalah kita tengok kemungkinan ada isu taktil, sentuhan, soalnya ini pegang dan cabut, dan mungkin proprioceptive juga kerana dia menggunakan badan dia, otot badan sendi dia untuk melakukan aktiviti tersebut. Jadi apabila saya nampak ada kemungkinan dia seeking mencari daya taktil dan juga proprioceptive. Ini saya lihat secara kasar ya, based kepada soalan yang diberikan ini. Mungkin tidak tepat kerana saya sebagai seorang ahli terapi cara kerja, sepatutnya saya perlu menilai dengan lebih terperinci, tetapi untuk menjawab ini saya jawab secara general saja ya. Kemungkinan dia ada isu proprioceptive dan juga taktil itu tadi kerana suka nak mencabut. Jadi apa yang saya boleh bagi cadangan adalah perlu
Beri dia bahan ataupun alat ataupun aktiviti yang mempunyai unsur taktil dan juga proprioceptif tadi tu untuk menggantikan habit ataupun tingkah laku suka mencabut bulu. Mungkin ya seperti yang dicadangkan oleh Miss Adeline tadi, mencabut rumput, kita resembling aktiviti yang lebih kurang sama tetapi kita salurkan kepada perkara yang lain yang lebih bermanfaat atau mungkin yang berguna untuk ibu bapa seperti mencabut rumput ataupun mungkin kita suruh dia mengemas rumah kerana kita tahu dia memerlukan input taktil, seeking for taktil dan juga proprioceptive. Dan untuk ibu bapa yang mempunyai anak seperti ini, saya cadangkan perlu sibukkan dia, kurangkan masa dia idle. Idle tu maksudnya masa dia tidak lakukan apa-apa, kerana apabila kita beri peluang untuk dia tidak melakukan apa-apa, di situlah dia akan mula mencari benda yang dia boleh lakukan pada tubuh badan dia. Jadi itu jawapan saya, semoga sedikit sebanyak membantu ibu untuk menangani anak yang kerap mencabut bulu badan seperti ini. Okey, terima kasih pada panel kita kerana telah memberikan cadangan untuk soalan ini. Seterusnya kita akan beralih kepada soalan yang ketiga. Kita akan tengok. Okey, so soalan ketiga ni berbentuk macam ni. Murid di kelas PPKI pendidikan khas, okey, sering mengeluarkan suara ketika bosan, mula melompat dan menggemari peralatan gadget sahaja. Apakah bentuk sokongan yang guru PPKI boleh lakukan kepada murid ini? Okay, so this question is about a child in a special education class, likes to make sounds when he's bored, likes to jump, and also prefers using gadgets like electronic devices. Okay, so what kind of support can the special education teacher give to this child? Okay, Mr. Elijah, would you like to answer this? Do you think you have any suggestion? Actually, I may have just one. This sort of behaviors is similar to like my brother. When he would sit down too long, he would suddenly just jump up and start running around the house, sprinting. And while he will also at the same time listen to music while doing so. This I think for the reason because he just likes the stimulation from moving around in a certain space. So one of the things we do is we actually have him do some puzzles on a tablet. Actually, one of the few times that he doesn't do this is either when he's he has a book, then we draw some lines and ask him to connect those lines, and he would sit there and he would just draw across those lines, and that would get him just to calm down a bit. And also the puzzles he would sit down for a while and he'd just continue assembling puzzles on the tablet. So I would suggest just finding something to distract this person with whether it's either connecting lines on paper or just puzzles So find a very engaging activity with the person like and just do it. Okay, so cadangan yang diberikan oleh Mr. Elijah kerana dia sangat serupa dengan keadaan yang dialami oleh abangnya. Okay, jadi salah satu strategi yang boleh diberikan ialah untuk mencari aktiviti yang sangat disukai oleh kanak-kanak tersebut. Untuk abangnya adalah untuk nak connect lines, so dia suka melukis untuk nak join the dots. Okay, dan juga atau menggunakan tablet untuk nak fit puzzle, untuk nak masukkan puzzle dalam tabletnya. Jadi kerana kadang-kadang kanak-kanak tu buat tersebut kerana suka stimulasi atau rangsangan untuk pergerakan atau dah duduk terlalu lama. Jadi adalah penting untuk dia mendapat aktiviti yang disukai supaya dia boleh lebih fokus kepada aktiviti yang lain pula. Miss Adeline, what is your suggestion? Not much though, because I'm not a teacher. But I can imagine as a student, as a physical activities will be good to release those tension, I think. So put physical activities in between the lessons so that the child get the
to move. Is it that's what you mean? Okay. So Yes. apa yang so apa yang dicadangkan oleh Miss Adeline ialah lebihkan aktiviti yang melibatkan pergerakan fizikal supaya kanak-kanak tu juga dapat bergerak dan bukannya hanya duduk sahaja. Okay. So soalan ni saya rasa amat sesuai untuk Puan Mahfuzah. So Puan Mahfuzah sila berikan cadangan kepada guru PPKI. Okey, terima kasih untuk soalan ini kepada puan yang bertanya. Mungkin puan ini adalah merupakan seorang guru ya. Jadi apabila kita melihat murid kelas PPKI sering mengeluarkan suara ketika bosan, so dia sudah nampak humming mengeluarkan bosan. Okey, jadi kita kena tengok. Saya biasanya akan melihat mengeluarkan suara, so dia nak on the auditory part. Okay, dia nak more. Jadi mula melompat means dia nak on the proprioceptive and vestibular sensory. Dia nak move, okay. Dan menggemari peralatan gadget sahaja. Okay, kalau untuk part gadget, apa yang kita nampak dalam gadget itu, apa unsur yang berada dalam gadget itu adalah unsur visual. So visual dan mungkin ada verbal yang coming out from that gadget daripada sesuatu application macam YouTube ataupun video kan. Jadi apabila kita nampak, kita dah tahu apa sensori yang mereka mahukan. Jadi apa yang guru perlu lakukan adalah memberi tugasan PDP, tugasan pembelajaran yang mempunyai unsur-unsur seperti ada unsur muzik, auditory, yang ada unsur pergerakan supaya untuk satisfy needs dia untuk bergerak, proprioceptive and vestibular. Dan juga apabila dia suka menggemari peralatan gadget, jadi cikgu perlu menyediakan bahan-bahan bantu mengajar yang berbentuk visual dan verbal. Maksudnya visual dan auditory itu datang sekali. Jadi di sini apa yang saya nampak adalah guru PPKI itu sendiri perlu tahu dan perlu menggarap aktiviti PDP berdasarkan keperluan sensori murid yang berada dalam kelas PPKI. Jadi di sinilah berlakunya kebijaksanaan guru. Jadi kalau guru tidak tahu tentang bagaimana nak menangani masalah murid yang ada isu sensitif dalam kelas, saya memang mencadangkan untuk guru mendapatkan bantuan dan khidmat terapi cara kerja. Jadi bolehlah berhubung dengan ahli terapi cara kerja, mohonlah melalui sekolah untuk memahami dengan lebih lanjut kerana isu sensori ini sebenarnya memang kerap berlaku di sekolah. Boleh dikatakan saya membuat andaian 90% isu tingkah laku yang berlaku di PPKI murid kependidikan khas adalah disebabkan oleh isu sensori. Jadi guru sepatutnya dan perlu diberi pendedahan mengenai isu bagaimana teknik yang betul untuk menangani isu sensori murid-murid berkeperluan khas ini di sekolah. Okey, terima kasih Puan Mahfuzah atas cadangan yang diberikan. Diharapkan cadangan yang diberikan boleh membantu kepada saya rasa guru PPKI ini. Okey, seterusnya kita akan beralih kepada soalan yang keempat. Okey, kita akan tengok soalannya. Alright, soalannya berbentuk begini. Jika anak sering ketuk gigi atau mulut dan kadang-kala gigit barang, adakah ini disebabkan isu sensori? Apa yang kita boleh bantu? So this question is about a child who likes to knock his teeth and mouth and sometimes bite things. Okay, is this because of sensory issues and what can we help? What can we do to help? Okay, Mr. Elijah, do you have any suggestions? Ketuk gigi, that means likes to bite things. Right, I think this. This actually sounds very familiar because I did practical in a pediatric physiotherapy ward. So one of the children there had a habit of biting and just like to put things in his mouth. And he would go around putting the toys into his mouth. So I was with my superior, and so we would try and distract him doing physical activities like jumping on the trampoline or pushing the trolley around, something to
occupy his time lah, because he would do that when he's just sitting idly on the floor, and he'll just take the toys and start biting it. But if there is someone present and they entertain him, like pushing the trolley or doing or jumping on the trampoline, it helps distract him and it eliminates the need to stimulate the mouth area. Okay, jadi Mr. Elijah, thank you so much for your suggestion. Mr. Elijah mencadangkan supaya kanak-kanak diberikan lebih banyak aktiviti yang kita boleh berinteraksi dengannya, kerana kemungkinan kanak-kanak tu buat sekiranya dia ada aktiviti yang melibatkan pergerakan fizikal seperti melompat atas trampolin atau menolak troli sebagainya, kemungkinan boleh membawa tumpuannya kepada aktiviti yang dilakukan. Seterusnya saya akan bertanyakan kepada Miss Adeline. I think Miss Adeline, you identify with this, right? Because you mentioned that you like to chew things sometimes. So what can you comment about this? Yes, it's not like easily like suppressed because yeah, you know, yeah, it's like very hard to like control when you're bored and you feel like chewing on something. I mean, if it's not too serious or causing too much harm, like your dental issues, I think this is fine. Perhaps chewing gums also helps, even though it depends on the individual who likes the taste or not. After all, if it's not a serious issue, then I think it's okay. Yeah, it's okay to chew. Is there a particular thing, like for example, you recommend that you can try chewing? I from the website I saw something like chewery where they can just wear it around the neck, and the thing the necklace is like something is made of something that is soft and chewy, so they can just pick up and just chew when they are bored or distracted. Yeah. So maybe find something that is okay for the child to chew and just have them along so that the child can use it whenever he needs to. Yeah, it's still better than this hard one. So, so that's what you chew, is it? Yes. Yes. Okay. I try to control the force. Yeah. Okay. So Miss Adeline juga suka menggigit dan dia kata adalah sukar untuk nak menghentikannya. Jadi apa yang kita boleh buat ialah bagi dia satu peralatan atau sesuatu yang sesuai di mana kanak-kanak tu boleh menggigitnya jika diperlukan, sebab ini adalah satu yang sesuatu isu sensori yang kemungkinan sensory seeking, sesuatu yang diperlukan. Jadi mencarikan peralatan atau sesuatu yang sesuai yang boleh digunakan oleh individu tersebut adalah amat berguna dan bukannya menghentikannya sahaja. Okey. Puan Mahfuza, saya rasa soalan ini amat sesuai juga untuk anda. Puan Mahfuza, apakah cadangan anda sebagai seorang occupational therapist? Okey, terima kasih Annie. Jadi untuk anak yang sering ketuk gigi dan mulut, gigit barang, jadi seperti yang saya telah ceritakan di awal tadi, mereka ini berkemungkinan ada sensory seeking dekat di bahagian otot oral motor di bahagian sekitar sini. Jadi ini kemungkinan disebabkan oleh isu sensori, okey. Dan apa yang ibu bapa ataupun kita boleh bantu anak ini seperti yang telah dijelaskan oleh Mr. Elijah dengan Miss Adeline. Ya betul, mereka memerlukan seek for this proprioceptive tactile things dekat sekitar otot oral, dan apa yang boleh dilakukan adalah seperti mengenyah chewing gum ataupun memang ada satu alat atau kita panggil chewy tube. Okay. Tapi saya rasa Annie mungkin lebih faham ya, sebab Annie merupakan seorang speech therapist, jadi dia mungkin lebih tahu dekat sekitar otot oral mulut dia kan. Tapi untuk dari segi aspek sensorinya, ya kita boleh cadangkan untuk penggunaan chewy tube. Dan memang saya juga ada klien yang dipakaikan rantai ataupun necklace yang mempunyai chewy tube, dan apabila dia rasa nak menggigit sesuatu, dia akan gigit sehingga kan chewy tube tu pun sampai dah terputus ataupun dah koyak sebab terlalu kerap menggigit. Jadi itu dari segi penggunaan chewy tube,
ia dicadangkan oleh terapis lah, sama ada occupational therapist ataupun speech therapist. Penggunaan bahan bentuk terapeutik ni dia agak mahal sebenarnya. Jadi untuk merendahkan kosnya, seperti yang dicadangkan oleh Miss Adeline tadi, boleh guna chewing gum. Tetapi perlu diingatkan, macam yang penggunaan chewing gum kan, bila kita mengunyah dalam kelas, nampak dalam culture kita di Malaysia ni agak seperti tidak sopan mengunyah ketika orang sedang belajar, ataupun macam Mr. Elijah dia cakap tadi, dia memakai headphone ataupun earphone seolah-olah mendengar muzik macam tidak sesuai dengan culture, budaya, seperti agak tidak beretika kan. Jadi itulah masalah cabaran apabila anak-anak ataupun individu dengan autistik ini perlu hadapilah apabila menggunakan peralatan ataupun devices untuk memuaskan, ataupun bukan memuaskan lah, untuk mengurangkan ataupun mengurangkan impak sensori yang mereka hadapi ini. Dan benda itulah yang perlu difahami oleh orang di sekeliling mereka. Jadi itulah jawapan saya bagi soalan ini. Okey, terima kasih Puan Mahfuza. Memang saya bersetuju dengan Puan Mahfuza. Jika saya boleh menambah sedikit, anda akan dapati bahawa bila anak anda menggigit sesuatu, dia tentu mencari tekstur barang tertentu. Bukan semua barang yang digigit. Ada yang suka lembut, ada yang suka kasar. It's very important untuk kita cari apakah bentuknya dan juga menggantikan. Contohnya, ada kanak-kanak yang suka bentuk plastik. So kalau dia suka benda yang kenyal plastik, kemungkinan straw untuk nak. So bahan-bahan yang murah seperti straw tu, sekiranya kanak-kanak tu suka, boleh juga. Ada yang suka benda, saya pernah ada kanak-kanak yang suka benda yang sejuk, jadi ice chips, benda-benda yang boleh digunakan. So memang mereka mencari, dan ada juga saya perasan ialah mereka ada masa-masa tertentu. Sekiranya ni mereka diberikan aktiviti tersebut, okey, dia takkan mencari sentiasa, dan tetapi adalah penting untuk mereka mendapatkannya. Okey, so itu adalah like my own suggestion jugalah, sebab ini seperti Pak Mahfuza cakap lah, ini adalah perkara yang amat biasa, okey, yang kami nampak dalam ramai kanak-kanak. Okey, so cari peralatan yang sesuai untuk gigit, sebab itu adalah for hygiene purpose, bersih juga, supaya mereka tidak mencari benda-benda yang di sekitaran. Okey, terima kasih atas cadangan daripada panel kita semua. Seterusnya kita akan beralih ke soalan yang seterusnya. Tengokkan. Alright, okey. Soalan yang kelima ni berbentuk macam ni. Anak saya tak suka pakai baju sekolah dia. Macam mana saya nak membantu? Struggle nak minta dia pakai. Okay, so then saya akan bertanyakan kepada panel MHI dulu, Mr. Elijah. This child does not like to wear his school uniform, okay, and it's very struggling for the parents to get him dressed, him or her dressed. So, any suggestion or any tips from you? Wow. This is a first for me actually. Okay. So if you don't have a suggestion, it's okay. We'll just move on to. Do you want to offer something? Well, if based on what I read here, maybe this certain individual doesn't like to wear his school uniform. It could be due to the material of the uniform. Maybe like he could have some sort of hypersensitivity to the material that maybe causes him some discomfort. So those are some of the things you can look into because for me, I have my skin sometimes my skin reacts differently to different clothing that I wear. Sometimes if I wear cotton and I start sweating, it just makes me feel very uncomfortable. I feel the sticky sensation. I feel like it's scratching against my skin. So these are one of the things you can try and look into whether this individual has some sensitivity to certain materials of clothing. So I would suggest that suggest doing that lah.
Okay, so Mr. Elijah berpendapat bahawa ini mungkin berkaitan dengan jenis kain atau kanak-kanak tu mempunyai hypersensitivity terhadap kain yang dipakaikan. Seperti Mr. Elijah sendiri juga dia kemungkinan sensitif terhadap jenis kain tertentu dan untuknya cotton lah yang dia sensitif terhadap. Jadi kita boleh mengenal pasti adakah ini berkaitan dengan jenis kain dalam baju sekolah dia tersebut. Okay, Miss Adeline, can you identify with this? Yes, I mean, yeah, I certainly agree with Mr. Elijah. Like exploring your child's what he or she is comfortable with the texture, with the texture or textile of the t-shirts, of the clothes, and also have to perhaps you can look into the design of the clothes, like as if it is like, is it a tight or is it like very loose t-shirt? Yeah, perhaps some of them may opt for the more loose clothes instead of the tight one. Also. Okay, yeah, that's all. Yeah, in a way, you need to try out different things to see what works for the child. Okay. Yes. Okay. So Miss Adeline juga bersetuju dengan Mr. Elijah berkaitan dengan jenis kain dan juga mencuba. Kadang-kadang ada setengah kanak-kanak kemungkinan lebih gemakan baju yang lebih longgar, ada yang perlukan baju yang lebih ketat. Okay. So kita perlu mencuba tengok apa yang kemungkinan sesuai untuk kanak-kanak tersebut. Puan Mahfuza, apa pula pendapat anda? Okey, jadi untuk pendapat saya berkenaan dengan soalan ini, apabila anak tersebut tak suka pakai baju sekolah, kita nampak dekat sini memang dia ada isu on the tactile hypersensitivity towards texture seperti yang disebutkan oleh Mr. Elijah tadi kan. Jadi apa yang perlu ibu bapa lakukan adalah kena try and error, macam Miss Annie cakap tadi, Puan Annie cakap tadi, try and error material apa yang sesuai, yang dia selesa. Dan seperti Miss Adeline, dia pun cakap dia sendiri tak suka pakai baju yang longgar. Mungkin baju sekolah tersebut longgar bagi dia dan mungkin kena ketatkan sikit lah supaya ini ada dari segi proprioceptive input, kerana kalau baju tersebut longgar, dia tak memberi tekanan kepada badan dia dan dia rasa macam tak selesa, tak boleh berfungsi. So that is the reason why dan kita kena menyelidik kenapa adakah disebabkan oleh tekstur baju sekolah. Dan selain daripada aspek fizikal atau kita panggil aspek fizikal lah, saya juga ingin mencadangkan kepada ibu bapa supaya selain daripada memilih tekstur fabrik yang sesuai, perlu juga ibu bapa ataupun guru support ataupun sokong dengan teknik social story, menceritakan keperluan untuk memakai baju sekolah dan kepentingan untuk dipakai baju sekolah kerana hendak pergi ke sekolah. So kena perlu sediakan social story, why we have to wear baju sekolah, kenapa perlu pakai baju sekolah. So kena ceritakan tentang perkara itu. Dan satu lagi perkara adalah yang boleh dilakukan adalah menggunakan teknik reward. Reward maksudnya apabila dia berjaya memakai baju sekolah, jadi ibu bapa perlu beri reward yang mungkin boleh dikumpul pada hujung minggu, dan apabila berjaya memakai baju sekolah, kita akan bagi reward kepada dia seperti benda yang dia sukalah, seperti bawa dia outdoor activities. Reward tidak semestinya barang yang perlu menggunakan kos untuk dibeli. Dia boleh dari segi aktiviti, boleh dari segi apa sahaja yang anak-anak itu suka. Jadi itu pendapat saya lah untuk membantu ibu bapa yang struggle dalam hal ini. Okay, terima kasih Puan Mahfuza. So jika kita perlu sokong dari segi tekstur kain dan juga dengan social story. Alright, kita akan beralih kepada soalan yang ke-6, iaitu anak saya moderate autism, dia akan menangis terus sebab dia hendak turun naik eskalator berulang alik di mall. Okay. Dia nak turun dan naik escalator, saya rasa soalannya di mall, apa yang patut dia lakukan? So this child likes to go up and down the escalator. What can the parents do? Okay, so Mr. Elijah, what do you think about this? For me, I think it sounds like this individual has loves to simulate his
his proprioception, the sense of going up and then down. I think for something like this, it's best to try and find ways to distract this individual. Maybe try and find something that can eliminate the need to the need to going up and down the escalator. Maybe have maybe bring something for them to keep their focus on, like maybe listening to music, or distract them with something on your device. But yeah, I think for me, I think it's just best to find something to distract this person from wanting the need to stimulate the senses lah. Thank you Mr. Elijah. Mr. Elijah pun berdapat kemungkinan anak ini ingin merangsangkan stimulasi untuk nak naik dan turun ya. Okey, dan dia mencadangkan kaedah distraction, mengalihkan tumpuan kepada benda lain atau menggunakan device ke, lagu ke, sesuatu untuk nak distract. Okey, apa pula pendapat Miss Adeline? Do you have anything to suggest, Miss Adeline? I have something opposite then, compared to this child. I remember when I was young, I avoid escalator as much as possible because I couldn't it's kind of scary for me. I couldn't balance well. So this child is seeking like the sensory, like going up and down. Perhaps I could think of is find something similar, like a staircase that can let him running up and down, or going to the playground, like going to the something seesaw that is like something somehow similar to like up and down movement, like seesaw or of the swing. Perhaps I'm not sure if that helps. Okay, so Miss Adeline sendiri takut kepada escalator bila dia kecil sebab dia suka untuk mengimbangkan badan. Tapi apa yang dicadangkan oleh Miss Adeline ialah boleh simulasi dengan tangga, perasaan up and down, atau pergi ke playground untuk nak duduk kat seesaw, congkak-congkak, ada perasaan up and down macam tu. Okay. Something more safer. Yang sesuatu yang lebih selamat. Okay. Jadi apa pula pendapat Puan Mahfuza? Saya percaya benda ni sering dijumpai oleh Puan Mahfuza. Ya, betul. Terima kasih Annie. Okay. Untuk anak yang suka turun naik escalator berulang kali di mall, ni bukan berlaku dekat escalator sahaja, dekat lift pun pernah. Suka bila datang ke tempat yang ada lift akan main lift dulu, kan. Jadi apa yang saya cadangkan, ada beberapa lah yang saya cadangkan kepada ibu bapa. Yang pertama sekali, mungkin ibu bapa boleh pilih. Pertama sekali, avoid lah tempat yang laluan yang ada escalator supaya dia tak nampak, kan. Jadi bila dia tak nampak, dia tak akan tertarik kepada tempat tersebut. So itu pertama, mungkin agak sukar kerana escalator itu berada di mana-mana dalam shopping mall. Okay, jadi kalau tak dapat nak avoid, yang kedua adalah ibu bapa perlu gunakan teknik build the contract dengan anak tersebut. So inilah pentingnya social story tu tadi. Kita kena ceritakan apa yang anak akan nampak bila dia pergi ke shopping mall terlebih dahulu. Maksudnya di rumah ada cerita, awak akan nampak escalator. Jadi apa nak buat bila nampak? Okay, build the contract dengan anak tersebut. Ni lebih kepada aspek tingkah laku ya. Untuk kita elakkan tingkah laku yang tidak diingini berlaku di shopping mall tersebut, kan. Jadi bila nampak ibu ataupun mama, I give you 3 kali or buat the contract, 4 kali naik dan turun, and you set timing or you count. Okay, so itu perlulah sebab anak-anak dengan individu dengan autistik ini, mereka stick to routine, to contract. So bila dia dah tahu, ini yang perlu dilakukan, so parents pun dapat beri pengalaman tersebut naik dan turun escalator, yang mana escalator tidak boleh didapati di rumah. So dia nak pengalaman itu, which is something interesting for them, kan. Jadi beri pengalaman itu, tetapi kena limitkan dengan kontrak yang kita buat dengan anak individu autistik tersebut melalui social story yang kita dah prepare awal-awal, because we already know sebab kita,
parents yang bertanya ni mungkin dia dah tahu anak dia akan tertarik kepada eskalator. Jadi untuk mengatasi tingkah laku ini, inilah teknik-teknik yang dia boleh lakukan kepada anak dia sebelum sampai ke tempat tersebut. Itulah cadangan saya. Okey, terima kasih atas cadangan Puan Mahfuza untuk menggunakan social story dan juga dalam bentuk kontrak di mana anak tu tahu berapa kali, berapa lama, bila masanya dia boleh naik dan turun kepada eskalator. Okey. Saya rasa kita ada masa lagi, kita boleh menjawab satu soalan lagi. Okey, soalan yang seterusnya berbentuk begini. Apa yang kita boleh lakukan jika anak tidak suka mendengar orang menyanyi? Dia akan marah dan pukul orang yang menyanyi itu. Tetapi boleh dengar lagu di radio dan TV. Okay, so this child does not like to hear people sing. So he will be upset, he or she will be upset, and he or she will hit the person who sings, but has no problem listening to songs on radios and on TVs. Okay, any thoughts from you, Mr. Elijah? Wow, so doesn't like live singing, huh? That's interesting. Well, if if they don't like listening to a person sing live, you could always but does love listening to songs on radios and TVs. Gee, this kind of sounds like my brother a bit. He doesn't like outside noise. Sorry, not singing, but outside noise like car sounds or people talking loudly. But he would actually listen to music on his iPod from kids shows like, for instance, Barney and Friends songs. And it helps, even though he's sensitive to noises outside, but when he's listening to the Barney, it helps him to calm down a bit. He doesn't react, doesn't have a huge reaction to the Barney. It actually helps him to calm down a bit, to concentrate. Sometimes he would just sit down and just listen to Barney songs. So I guess if for these individuals like these, you could always distract them with songs on devices. Maybe play a song on their like iPod or phones, so they won't have to maybe avoid listening to the person singing live in front of them. Just divert their attention to something else lah. But, Okay. that's based on my experience lah. So mengikut pengalaman Mr. Elijah yang serupa dengan abangnya, agak serupa di mana abangnya tidak suka bunyi di persekitaran tetapi suka mendengar lagu. Okey, jadi cadangannya ialah untuk distraction, untuk atau memberikan lagu kepadanya supaya tidak perlu mendengar bunyi-bunyi tak luar seperti nyanyian orang lain. What about Miss Adeline? What do you think about this? Well, I experienced a similar thing. Also my brother. It depends on the situation though. I mean, if someone just sing in the classroom, like disregard others people. I mean, when I was trying to do my revision, then definitely I will be very upset and distracted. But for me, I know, or just that roll eyes or just sign like, hi, these people. For my brother's reaction is more, he is also autistic, and he would back then he would just like talk back to my sister, who has different musical taste to, like, compared to him. So he's like, he just throw out the comment like, your taste terrible or something like that. Okay, that's the experience though. For me, is to assess the situations. Secondly, perhaps, as Elijah said, find some distraction, like maybe wearing my own headphone and listen to my own favorite music will help also. Okay.
So Miss Adeline kata dia mengalami perkara yang sama. Dia tidak suka bila orang lain menyanyi secara tiba-tiba kerana ia mengganggu dia punya tumpuan semasa dia buat sesuatu. Is that older brother or younger brother who's autistic? Older brother. Abangnya juga ada autistic dan juga mempunyai perkara yang sama, mengalami perkara yang sama. Okey, jadi Miss Adeline berpendapat kemungkinan kalau menggunakan kaedah distraction dengan mendengar lagu yang disukainya sendiri membantu dia. Okey, bagaimana pula dengan Puan Mahfuza? Apakah strategi yang anda boleh cadangkan kepada I think ini adalah seorang parent ya, sekiranya anaknya tidak suka orang lain tetapi ada masalah dengan tingkah laku, dia memukul pula. Okey, apa yang parent ni boleh lakukan? Okey, terima kasih Annie. Okey, jadi kalau untuk dalam situasi seperti ini, cadangan saya dia lebih kepada apa yang telah dilakukan oleh Mr. Elijah dengan Miss Adeline, kerana kita tak boleh mengawal sebab orang menyanyi atau secara live kan di hadapan dia, jadi dia tidak boleh mengawal situasi yang datang tersebut. Jadi apa yang dia boleh adalah dia marah dan pukul lah kan. Okey, tapi dia okey mendengar lagu di radio kerana dia boleh mengawal bunyi yang masuk ke dalam telinga dia melalui dengan mengawal volume, control the volume kan, nak tinggi nak rendah. Okay, jadi untuk situasi ini apa yang ibu bapa perlu lakukan adalah jadi kena memahamkan apabila pergi ke satu event, elakkan event ataupun majlis-majlis yang mempunyai live band, ataupun mungkin jika terpaksa pergi ke kenduri kahwin yang mungkin kenduri kahwin memang akan ada menyanyi secara live macam tu, mungkin perlu pakaikan dia dengan headphone yang boleh mengawal bunyi yang masuk ke dalam telinga dia supaya dia boleh mengurangkan rasa marah ataupun nak pukul penyanyi tersebut. Jadi itu cadangan saya untuk situasi berkaitan tentang auditory seperti ini. Okay, sekian, terima kasih. Okay, terima kasih kepada Puan Mahfuza. Ya, itu sekarang kadang berkaitan dengan kawalan yang dia adakan. Okey, kita hanya ada masa untuk satu soalan yang terakhir sahaja. Okey, sebelum kita menutup forum ini. Soalan yang terakhir adalah ini. Okey, kejap. Okey, saya bacakan soalan ni. Seorang murid autisma apabila terdengar bunyi yang kuat seperti perhimpunan atau membuka muzik, murid ini akan menutup telinga dengan tangan dan menjerit. Bagaimana saya boleh membantu murid ini? Saya ajukan soalan ni kepada Puan Mahfuza. Puan Mahfuza, unmute. Okey, terima kasih Annie. Jika seseorang murid autism ini berada di sekolah, jadi perhimpunan ataupun perhimpunan itu memang akan menjadi rutin pada setiap minggu ataupun mungkin setiap pagi. Jadi apabila berada dalam situasi berada di perhimpunan dengan bunyi mikrofon yang kuat, kadang ada bunyi yang tidak expected seperti bunyi nyaring yang keluar daripada mikrofon tersebut. Jadi muridnya akan tutup telinga dan tangan dan menjerit secara tiba-tiba kan. Jadi ini kita panggil hypersensitive towards auditory stimuli. Okey. Jadi bagaimana nak membantu seperti yang telah diceritakan oleh Mr. Elijah dengan Miss Adeline. Okey, mereka memakai headphone. Jadi mungkin kemungkinan guru perlu menyediakan headphone ataupun earphone bagi mengawal situasi bunyi yang terlalu kuat daripada mikrofon semasa perhimpunan untuk murid ini. Jadi ini juga perlu try and error sebab kadang-kadang headphone itu pun ciri fizikal headphone itu pun mengganggu. Kadang-kadang dia tidak suka jika ada tactile sensitivity, tactile defensif, bila letak sesuatu kepada telinga pun kadang-kadang tak selesa. Jadi pemilihan headphone juga memberi kesan untuk dia boleh pakai apabila berada dalam perhimpunan di sekolah. Jadi itu cadangan saya lah untuk menjawab soalan ini, kerana memang perkara ini memang biasa, bukan sekadar di perhimpunan, kadang di sekolah ada bunyi mesin rupa ataupun sekolah yang berdekatan dengan jalan raya, kereta lalu lalang, lori, dan murid ni tidak boleh fokus. Jadi itulah alatan yang kita boleh gunakan untuk guru sediakan di sekolah, dan perlu
try and error juga. Alatan tu tidak semestinya sama untuk setiap orang. Mungkin untuk Mr. Elijah dia perlu gunakan yang masuk ke dalam telinga dia. Mungkin ada anak autism ini dia hanya boleh guna headphone yang seperti yang dipakai oleh Miss Adeline yang boleh di telinga sahaja. Okay, jadi preferences alatan ataupun devices itu juga perlu di trial and error kan, ataupun kita panggil diuji dengan anak-anak dengan kecelaruan sensori ini. Okay, sekian, terima kasih. Terima kasih Pak Mahfuza. Saya percaya Miss Adeline dan Mr. Elijah juga akan bersetuju dengan cadangan anda. Seperti mereka juga telah mencuba berbagai peralatan dan di mana mereka dapat tahu yang mana yang sesuai dengan mereka. Okey, terima kasih diucapkan kepada para panel kita, Mr. Elijah, Miss Adeline dan Puan Mahfuza atas perkongsian ilmu yang disampaikan pada hari ini. Kita telah sampai kepada penghujung program ini. Diharapkan perkongsian ini dapat menambah ilmu serta memberi manfaat kepada semua peserta. Semoga kita boleh bertemu dengan panel kita dalam sesi perkongsian yang lain. Until then, bye. Bye Puan Mahfuza, bye Mr. Elijah, bye Miss Adeline. Bye Elijah, Adeline and Annie. Okay. Right, baiklah, untuk makluman semua kita telah pun sampai ke penghujung program. Link pendaftaran telah dipinkan di ruangan komen. Sila pastikan anda mengisi makluman yang tepat pada pautan yang diberikan. Sekian sahaja perkongsian kita pada hari ini. Terima kasih diucapkan kepada semua peserta yang mengikuti bicara ilmu pada hari ini. Semoga kita bertemu lagi di lain waktu. Bye-bye. Itu sahaja dari kami di Pusat Genius Dunia.